talento. Cago, almo. Ey. Okay, boss. Tu pushing, tu pushing. Market. Backstab, backstab, backstab tadi. Top, top, top. Top tu. Top tu, top. Apa? Clear, clear. Pro je ID. Window, window, yeah, window. Pro je ID. Alah, jauh lah. Mission accomplished. Diam babi. Babi dah mundur boleh lah. Tapi kan tak boleh. Zero tu jauh pada bodoh. Fuck you. P got one lah. Okay, we got one. How many? Dia mahu ni. How many boss? Okay, DDoS. Okay, wait lah. DDoS 3. Can you join in? Fuck the Rosma. Two T, one top, one tunnel. One AFK. Hey. Backup bhai. Betulah. Dah sadable bos. Hmm? Sadable. Ambil lah. Best kan. Tak ada. Tak ada ni. Their house top and house bottom. Your left are rushing. Hey, give by. Rebushing, eh? Let's go. Pen. Hey, pin. House bot, eh? Pin to what? Pistol tu. Okay, pistol lagi pakai. Guard from D to DD lah. The rest all go 10. Guard from D to DD. D to DD lah. Then the rest all go 10. Plan B. Done lah. Hey, I'll stop this one. I'll stop one. Gigi one. Gigi. What? My... by my weapon bug. Best step, buff, buff, best step, buff. Makan, makan, makan. Mati dia, buff. Let's get car. Zero kill. Dia rasa zero kill. Bak, bulu tadi. 3 bullet, 10 untuk stop babi di bio game. Eh, eh. Di, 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 di. Belakang diri ya. Di, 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 di. Belakang. Operation is go.
Allah. Bibi ya. El, makan makan. Dia balik spawn. Dia jaga curi. Dia jaga A. Kat aku ni. Baru ya. Kat aku ni. Kat aku ni. Mission accomplished. Take mana? Panjat pun tak boleh. Mistek. Fire in the hole. Didi. Didi ya? Didi tu. Didi pusing, Didi pusing. Tak ada. Pak you tak ada. Mana ada? Ada babi. Awas stop. Awas stop. Tangga ni. Ada. Nomor, nomor, nomor. Didi, right? L, L, L. L. No! Bangang. Stupid. Dah fit. Tengok. Fit. Bang. Tak tahu. Dah mati ni je lah. Wow. Tank right side one. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Pin siya dia. Nah. Ah. Stop using hack lah, Akash. Ini ada account lah. Mana? Rifle. Diam si bay. No, bay. Who? Yeah, on the. Pass you host or what? Pass up. Anyway. How much your plus? Hmm? Your plus how much is now? 8. You what? 15. You want no bronze account or silver account? You got my second account. You got your second account gone lah. Buat je. Easier tu kan lah. Nama-nama. Kan ada di fokus.
stuck kan? Hmm. Boss? Hmm? Kau stuck ke? Stuck. Ha? Ha? You enter. Why you enter ke me? Stuck ke? Ha? Ha? Why? Why? Why you on re-enter? Cannot re-enter. Cannot. Hack ini. Yeah, I go back then. Tu loading saja. Loading. Bye. Ah.